oleh tim Hijrah Jakarta ucapkan selamat hari raya Idul Adha kepada semua. Ya, yang penting masuk. Ya, hari ini kita selain daripada memberi itu Uli Kaya, kita nak mengucapkan Puteri Sarah. Pertama ialah kuatkan diri, kedua ialah memberi sihat minda yang waras supaya boleh menghadapi lokasi mau syuting dengan ada itu mood, dan juga keluarga dan segalanya perjalanan dengan selamatnya dan selancarnya. Thank you so much, boss. Doakan everything semua. Okay, kita doakan semua.